Alright guys, kita squatting lah. Squatting ni lah yang pentingnya sebab dia kuatkan tais kita, dia buat orang lain laju tau. Jadi macam saya demo sikit. Saya nak squatting je. Buka kuda macam biasa. Okay. Lepas tu kita just lower down, turunkan semua. Okay, make sure pakai so, kalau boleh slow pendek. Tapi simpan aurat. Simpan aurat? Jadi macam ni. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Okay, actually dia buat sampai 20, satu set. Lepas satu lagi satu set. Jadi semuanya 40 lah. Rehat macam 2 minit tu. Seasons. So yeah.